Assalamualaikum guys, welcome back to Fakhrul Travels Vlog. So, how are you guys? Macam mana keadaan korang sekarang? So far kita dalam keadaan pandemik COVID-19 ni memang agak sukar untuk kita keluar ke mana-mana, betul tak? Pada subscriber Fakhrul Travels Vlog, aku ucapkan ribuan terima kasih yang sangat-sangat tak terhingga sebab sekarang ni kita dah nak mencecah 100 subscriber. So, aku ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang dah support aku daripada awal sampai sekarang. And pada siapa yang baru datang ke channel ni, yang lalu dekat wall korang ke apa, yang penting pertama jangan lupa untuk like, subscribe. Kena subscribe di channel aku ni and hit the notification button bell tu. Sebab kalau tak tekan nanti korang mungkin akan terlepas kalau aku ada upload video-video baru. Sebab video-video yang aku akan upload lepas ni adalah sangat-sangat menarik dan konten ni memang korang sangat-sangat perlukan untuk bila korang nak travel nanti. Okey, apa yang aku nak bincangkan untuk video yang kali ni sebenarnya? Untuk video kali ni sebenarnya aku akan share dengan korang satu tempat yang korang akan rasa macam mind blown gila tau. Mind blown, lepas tu macam ada ke tempat ni sebenarnya kat dalam dunia ni? Macam tu tau. So, kebiasaannya tempat ni sebenarnya memang jarang para backpackers ataupun traveller pergi sini tau. Sebab dia macam tak terlalu terkenal and yelah, mungkin dia punya disebabkan currency dia agak mahal. So, agak para travellers dia jarang nak pergi sini lah kan. Actually nama tempat ni adalah Kotor. Mesti korang tak tahu, nanti korang blur kan. Kotor? Apa Kotor? Kotor tu negara ke apa sebenarnya? Dekat mana? Bandar tu kotor ke apa sebenarnya? Ke bandar tu bersih? Ke just nama je kotor? Korang sabar je. Kita tengok betul. Nanti kali ni aku akan ceritakan macam mana. Sebab bandar ni sebenarnya istimewa sangat bagi aku. So, untuk pengetahuan korang, Kotor ni merupakan satu bandar yang terletak di negara Montenegro. Montenegro ni merupakan satu negara yang kita tak, kalau kita nak masuk situ kita tak perlukan visa pun sebenarnya. And kita boleh melancong gunakan pasport saja, tak perlu nak apply visa lah apa benda semua tu kan. Kau nak tahu juga Kotor ni sebenarnya pun diiktiraf sebagai bandar permata Balkan. Sebab apa? Sebab dia terletak di antara sempadan-sempadan contohnya negara Croatia, Bosnia and Herzegovina, Albania, Kosovo, Serbia. So dia memang terletak di antara sempadan-sempadan negara ni lah. So sebab tu dia dikatakan sebagai permata Balkan. Kalau kau nak tahu, Montenegro ni juga merupakan satu pecahan negara dari Yugoslavia. Okey, kenapa aku nak bincangkan dengan pasal Kotor sebenarnya, bandar Kotor ni? Dia bukannya bandar tu kotor sebenarnya, tapi dia just nama dia yang unik. Nama tempat tu adalah Kotor dekat Montenegro. Untuk berkenaan dengan tempat-tempat menarik kat situ, memang banyak guys. Inilah dia punya apa yang menarik sebenarnya dekat bandar Kotor ni. Okey, first kali bandar ni nama dia je Kotor, tapi sebenarnya dia bersih je guys. Sangat-sangat bersih guys. Kalau korang tengok, bandar dia tak adalah besar mana pun. Dia macam dalam satu area kampung. So, itulah, penduduk-penduduk kat situ pun dia dekat area-area situ je. So, nak jaga kebersihan tu sangat-sangatlah senang. And then dia berada di pesisiran pantai Montenegro. So, that's why lah dia punya pemandangan dia sangat-sangatlah cantik. So, kalau ada peluang untuk kita pergi sini, aku rasa aku memang nak sangat-sangat nak pergi sini. Okay. Yang kedua, bandar Kotor ni juga merupakan bandar kota lama Kotor yang dibina di antara abad ke-12 hingga 14. Dan bandar ni terletak di antara dalam kawasan perkampungan lah macam tu. That's why lah kemudahan macam hotel, pengangkutan, farmasi, restoran, kedai, semua memang cukup lah dekat situ. Tapi be aware, dekat Kotor ni, untuk yang warga Muslim, makanan halal memang susah nak dapat. Okay, next, apa yang menarik dekat Kotor ni juga adalah Kotor ni juga merupakan bandar yang berhampiran dengan pelabuhan wilayah Eropah Tenggara. So, orang selalu panggil itu adalah Balkan. Sebab di Kotor ni memang betul-betul berada dekat berhampiran dengan kawasan wilayah pelabuhan Tenggara. So, menjadi salah satu tempat yang memang menarik perhatian yang pergi berlayar semua tu kan. So, Kotor ni merupakan satu tempat persinggahan diorang jugalah. Even though bandar ni kecil tapi memang sangat mantap guys. By the way, area-area dekat sini kan, dekat area-area bandar Kotor ni, area-area bandar yang kita nak pergi ni tak perlu kita naik pengangkutan awam pun sebenarnya. Kita just jalan kaki je. Sebab kalau korang nak pergi ke dekat area-area tempat yang menarik dekat kawasan Kotor ni sebenarnya, korang tak perlu nak pakai kereta ke nak naik pengangkutan awam ke, sebab laluan dia sangat-sangatlah dekat antara satu sama lain. So korang just boleh
jalan kaki je, tak jauh pun guys. Satu yang menarik lah. Biasanya kalau kita pergi travel mana-mana, kita kena jalan lah, kena jalan sikit. Lepas tu ada yang perlu kita naik kereta, and ada yang tempat ambil masa dalam berjam-jam untuk sampai sebabkan faktor geografi dia. Itulah uniknya Kotor ni. Dia tak perlukan banyak benda lah, and kita just perlu jalan je dekat kawasan tu. So sangat menarik bagi aku lah. Yang seterusnya, yang keempat, kalau korang nak dapat satu view yang cantik, sebenarnya untuk kalau korang nak ambil gambar ke nak menikmati satu pemandangan yang sangat-sangat cantik, korang bolehlah singgah ke puncak Istana Glovani. So dekat Istana Glovani ni sebenarnya dia merupakan satu istana yang betul-betul kat puncak dia, memang sangat-sangat cantik. Korang boleh nampak satu bandar Kotor tu sebenarnya. Memang sangat-sangat cantik, sangat-sangat unik. Kalau korang dapat tengok tu secara depan-depan dan menikmati sendiri masa korang dekat situ. Kalau kita tengok pun memang sangat cantik sebab dia dah lah dekat pesisir pantai. And then dia punya apa kita panggil, kalau kita pergi sejuk, waktu sejuk pun memang lagi best, memang lagi sedap kan. Cuma itulah sejuk kan, tengok ada yang tak tahan tengok pada korang lah. Yang last, kalau bagi aku tempat yang menarik, apa yang menarik kat Kotor ni lah kan, korang boleh juga pergi ke Kampana Tower, Church of Our Lady of Remedy. Lepas tu kita juga boleh panjat ke St. John Fortress. Nak panjat ke St. John Fortress ni menarik juga sebab dia boleh lah dikatakan tinggi juga, tapi dia nak ke kawasan tu tak terlalu jauh sebab dia berdekatan sangat-sangat dengan area kawasan yang untuk korang pergi melawat tu lah kan. Korang boleh pergi juga kat Cathedral of Saint Typhoon dan macam-macam lagi lah korang boleh pergi kat situ. Yang best ni, tempat-tempat menarik bagi tempat-tempat menarik yang ada kat Kotor ni, dia tak sejauh yang kita jangkakan lah. Dia just dekat area situ je. So korang just jalan kaki lah kalau ni kena exercise sikit lah kan. Tu juga membantu kita masa kita travel, kita boleh exercise lah. Kalau tak kan macam sejak-sejak nak naik kereta kan, nak naik bas lah, apalah. So itulah unik dia bandar Kotor ni. Dia punya geografik dia tu memang kalau aku boleh aku tunjuk nanti, aku ada sedia video dia kan. Okay, macam biasalah, kalau kau dah pergi satu negara tu, mesti kau nak tahu kan apa sebenarnya pengalaman orang, apa sebenarnya tips yang kita boleh bagi tahu bila kita pergi dekat bandar Kotor ni sebenarnya. Okay, kat sini aku nak ingatkan korang, ada beberapa tips yang korang perlu ikut tau. Firstly, korang kena tahu kalau dekat bandar Kotor ni dia berada dalam wilayah Europe, and then dia menggunakan mata wang Euro. So kau kena faham lah, mata wang Euro ni agak besar, and barang-barang diorang confirm kalau tukar dari duit Malaysia memang bapak mahal. So kalau tengoklah pada korang, kalau korang nak beli barang-barang kat situ ke apa, nak beli jaket ke, biasa diorang akan ada kilang jaket, macam kilang jaket Turki lah, benda semua kat situ kan. So kalau ada macam duit lebih ke apa, korang boleh bawa siap-siap daripada Malaysia, tapi kena tukar duit Euro lah. Okay, take note benda tu. Yang kedua, tips dia, korang kena tahu dekat bandar Kotor ni, dia satu bandar kecil, tapi kelengkapan dia semua sangat-sangat mudah. Contoh macam hotel, bakery, farmasi, restoran, kedai cenderamata, bank, semua tu memang lengkap dekat bandar Kotor ni. Semuanya dah lengkap dekat bandar Kotor ni. So korang tak perlu nak risau kalau korang nak kena keluarkan duit ke, atau korang nak beli cenderamata ke. Cumanya itulah, bagi aku duit dia agak tinggi kan. So korang kena pandai kena pandai nilai sendiri lah macam mana kos satu barang tu nak handle kan. Kalau korang ada duit lebih, tak kisahlah kalau nak beli banyak-banyak pun, sebab duit tu bergantung pada korang sendiri lah kan, betul tak? So next, kalau korang nak pergi ke sempadan bandar Kotor ni, contohnya korang nak masuk Albania ke, atau korang nak masuk Dubrovnik ke, atau lain-lain Dubrovnik ataupun lain-lain sempadan yang berada dekatan dengan bandar Kotor tu kan. So tips dia, korang kena naik pengangkutan awam tau. Dia ada sediakan shuttle. Tapi kena take note, shuttle bus ni korang tiket dia kena beli kat kaunter sehari awal sebelum korang nak pergi ke tempat ke sempadan tu lah. Sebab dia bus ni dia ada schedule dia. Shuttle bus ni ada schedule dia. So ada yang schedule dia 1 hari perjalanan, and ada satu lagi bus tu dia schedule 2 hari perjalanan. So kalau macam korang lambat ke apa, nanti agak rugi kat situ lah. So korang terpaksa drag lagi masa. Kalau korang ikut travel agency, tak ada masalah lah, sebab memang dia akan bawa ke bandar Kotor, and lepas tu korang menginap kat situ, korang akan pergi ke negara lain kat sepadan dia. Tapi ni kalau korang gunakan itinerary sendiri, korang pergi kat situ, and korang memang nak bersuti kat situ je. So and then tiba-tiba korang nak ada masa lagi, korang just nak melawat dekat sepadan dia, negara sepadan dia, contoh Albania ke apa tu kan, kena beli tiket awal
sehari awal dekat kaunter shuttle bus tu. Okay. Yang keempat, makanan dekat sana mostly not a friendly Muslim punya lah makanan. Sebab mostly dekat sana kedai-kedai dia tak menyediakan makanan halal. So nak tak nak korang kena bawa siap-siap makanan yang mencukupi, makanan yang sentiasa kita makan dekat Malaysia lah. Contoh korang nak bawa Maggi ke, nak bawa roti, nak bawa apa-apa, kaya ke, sos ke, apa semua tu lah, korang bawa je sebagai persediaan korang bila nak makan dekat ni lah, kat Bandar Kotor ni. Sebab memang aku pesan awal-awal kat Bandar Kotor ni memang dia not a friendly Muslim punya ni lah. Tak sedia bawa makanan daripada Malaysia. Yang terakhir, macam aku cakap tadi lah, tips yang aku boleh bagi, sebab sekarang ni kita tak perlu nak, kalau korang pergi sendiri, korang tak perlu nak sewa kereta ke, nak naik pengangkutan awam ke, nak pergi dekat tempat-tempat yang menarik kat kawasan tu kan. Sebab tempat-tempat menarik diorang kat situ sangat-sangatlah dekat and just jalan kaki je, tak sampai beberapa kilo pun. Menarik je kat sini, diorang mampu lah sebenarnya untuk, yelah, even though tempat tu kadang-kadang ada tempat tinggi, ada yang ni, diorang boleh panjat semua kan. So macam bagi aku menarik lah kan. At the same time, kalau kita fikir secara positif, dia dapat meningkatkan tubuh badan kita lah kan. So aku macam amazed jugalah, sebab kawasan dia tu dah lah dekat pesisir pantai, and then dia berdekatan dengan gunung ranang yang macam dia tutup satu kawasan tu dekat tepi-tepi kan, antara tepi dengan tepi. Ini ciptaan Tuhan memang cantik sangat, memang cantik-cantik guys. Bagi aku, kalau korang ada macam ada tak boleh nak jalan ke, ataupun ada special cases ke apa kan, so tak ada masalah pun kalau korang nak naik pengangkutan awam. Cumanya kalau bagi aku nak menyenangkan korang untuk mengurangkan satu kos perjalanan tu, mungkin korang boleh apply untuk supaya jalan kaki je lah. Sebab much better lah daripada korang nak stuck dekat dalam jam ke apa. Kau tahu je lah kan, kalau bandar kecil macam mana, just lalu kat lorong, setiap lorong kau jalan-jalan, tahu dah sampai dah dekat satu tempat menarik tu. And then ada satu lagi tempat menarik tu dekat macam dia dekat satu pulau lah, dekat tengah-tengah. Tapi kat dalam satu pulau tu ada istana lah, dia macam amazing doh, cantik gila. Aku cakap, kalau korang berkesempatan korang patut pergi kat situ. Okay guys, Okay guys. Okay, so itu saja untuk video kali ni tentang Bandar Kotor. So terjawablah sudah apa sebenarnya itu Bandar Kotor. And bagi aku Bandar Kotor ni memang sangat-sangat unik, dan tak semua orang tahu sebenarnya Bandar Kotor ni terletak dekat mana. So hari ni aku rasa sangat-sangat bermanfaat aku share dengan korang berkenaan dengan Bandar Kotor ni. Mungkin ada selepas ni orang, korang-korang semua after Covid ni nak pergi melancong ke, so aku rasa better korang ambil package ke Balkan kan. Korang cuba try untuk pergi ke package ke Balkan. And dalam package Balkan tu memang confirm ada dia akan bawa ke Bandar Kotor ni. So kat situ lah nanti korang boleh tahu apa yang aku maksudkan dan apa yang memang cantik kat situ. Dan info-info aku ni sangat-sangat guna kalau korang bila dekat sana lah. Especially kalau siapa yang pergi tanpa menggunakan package ataupun memang pergi secara sendiri. Korang bolehlah gunakan video info aku ni sebagai rujukan korang untuk masa korang travel nanti. So aku rasa itu saja untuk video kali ni. Thank you kepada korang semua yang dah tengok daripada video awal sampai ke video akhir video ni. Dan aku harap korang subscribe channel ni sebab nak sampai dah 100 subscriber. Aku harap hujung bulan ni dapat cecah 100 subscriber. And mungkin juga video ni memang tahu tiba-tiba dah dapat 100 subscriber kan. So akan sama lah untuk Fakhrul Travels Vlog maju. Dan kalau korang ada komen, jangan lupa untuk letak dekat komen section bawah tu. Kalau korang rasa konten ni sangat-sangat bermakna untuk korang, sangat-sangat bagus, educational purpose untuk korang, so korang boleh letak juga cakap kat situ. Boleh up lagi konten-konten yang baru ke, atau konten yang lagi menarik. Kalau korang ada idea ke, jangan lupa untuk subscribe, like dan hit the notification button bell dekat sebelah tu guys. Okay, sebab video baru akan datang sangat-sangat banyak, dan korang jangan lepaskan peluang untuk stay tune dengan Fakhrul Travels Vlog. So itu saja daripada aku, and kita jumpa lagi untuk next video yang akan datang. So bye bye.